Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and welcome back to my channel, Izzat Channel. Okay, setelah sekian lama, agak lama jugalah aku tak buat YouTube. Okay, video unboxing ke apa semua aku tak buat. So, kali ni aku nak buat video unboxing. Ramai adalah beberapa orang juga tanya, bila kau nak buat Zat? Bila kau nak buat video unboxing Zat? Okay, kali ni aku nak buatlah satu video mengenai keyboard yang berjenama Aegis STK61 yang aku beli dekat Shopee. Okay, so keyboardnya adalah ni adalah keyboardnya. So link ke harga semua aku akan sertakan dekat bahagian bawah nanti. So tanpa lengahkan masa lagi, let's check it out. Okay, so meja aku ada keyboard lama aku. Okay, so aku nak removekan ni semua dulu, dan nanti aku lepas unboxing semua kita ganti dengan keyboard yang baru. Okay, so let's kemas lah. Okay, so ni keyboardnya Aegis STK61. Okay, so ni paparan hadapan dia macam korang boleh tengok. Okay, ada gambar kartun-kartun comel kat situ. Lepas tu ada warna hitam, warna pink. Ni antara colour yang dia ada lah. Tapi colour yang aku ambil colour warna putih. Warna putih. So kat sini ada apa? Scan QR code. So ni dari bahagian atas ya, bahagian bawah dia logo juga. Tepi tak ada apa-apa. Okay, tepi tak ada apa. Ni bahagian bawah dia. So bahagian bawah dia banyak bahasa Cina yang aku pun tak boleh nak baca, dan aku pun tak boleh nak faham. Okay, so dia kata ada 12 months warranty. Okay, so jom lah kita tengok kat dalam dia macam mana roman So pertama sekali kita buka kat sini. Okay, dari belakang, buka atas. Bismillahirrahmanirrahim. Tada! Okay, so benda pertama kita nampak adalah manual book. Okay, manual book dia pun panjang and pelbagai bahasa. Okay, pelbagai bahasa. Tapi ada bahasa Inggeris. Okay, ni bahasa Inggeris dia. Okay, tapi tak baca pun. Kita tak baca pun. So benda kita nampak adalah, selepas itu adalah keyboard yang berwarna putih seperti yang saya purchase. So kita bawa keluar lagi keyboard ni. Okay, ni keyboard ni kita tak tepi dulu. So kita tengok apa lagi yang kita dapat dalam kotaknya. Okay, so kita dapat lama. Kita dapat dia punya wayar USB. Okay, untuk pengetahuan korang, keyboard ni wired boleh, Bluetooth pun boleh. Dia pakai Bluetooth 2.4G tak silap saya. Okay, so wayar dengan ni kita tak tepi dulu. So kita terus ke keyboard. Okay, so SMR tu kejap lagi. Okay, so kita terus ke keyboard. Kita buka dia. Bismillah. Tada! Ni adalah keyboard dia. So keyboard dia saya ambil yang apa panggil 60% mechanical keyboard sahaja. Okay, macam korang tengok kecil je. Dia tak ada yang macam arrow key ke apa tambah-tambah kat tepi ni, insert semua tak ada. So dia hanya macam ni. Okay, cantik molek mantul padu saja. Okay, ni paparan hadapan dia. Ni dari bawah dia. Okay, bawah dia ni ada logo comel-comel. Sini belakang dia. Ni ada tempat nak masuk tadi, wayar USB dia. Type C. Ni bawah dia STK61. Ni adalah dia punya butang on dia lah, tak silap saya. Kita on. So itu dia. Okay, so kalau nak yang ni kita nampak dia macam menyala tutup ni sebab kita tak connect lagi dengan kita punya Bluetooth. Okay, kita kena connect ke PC ataupun laptop kita. Bluetooth dia barulah dia boleh maintain dengan color yang pelbagai dan bervariasi. So tada. Okay, so aku tukar baju sebab tadi aku berpeluh panas-panas sikit kan. So aku tukarlah baju. Wait a minute. Okay, so sekarang ni aku nak try connectkan keyboard ni yang menggunakan Bluetooth dia dengan aku punya monitor. So aku dah on. Okay, kita dah on. So dalam kotak tu kata kena tekan FN dan juga tab, function dan juga tab. Okay, dia kata sampailah warna Q nanti, huruf Q ni akan berkelip-kelip. Okay, bila berkelip-kelip menandakan dia punya Bluetooth tengah on lah. So
Jom kita tengok betul ke tak. Kita pergi kepada setting. Okey, kepada Bluetooth. Okey, macam anda tengok dekat sini dah already tulis connected. STK61 Bluetooth keyboard connected. Okey, kalau korang rasa macam nak tahu, habis tu kalau Bluetooth ni macam mana ya? Aku nak tahu dia punya bateri tinggal berapa apa semua kan. Jangan risau. Dekat Bluetooth punya kawasan dekat monitor korang, dia ada sediakan paparan bateri keyboard korang. Macam aku tak ada charge, tak ada apa. So sekarang ni ada 95% lagi bateri keyboard aku. Okey, so itulah cara untuk kita tahu dia punya capacity bateri yang tinggal. Okey, so kita nak tengok dia delay ke tak. Dan aku try types dekat note. Okey, notepad. Okey, aku tulis nama saya Muhammad Izzat. Nama saya Muhammad Izzat bin Suhaimi. Okey, setakat ni yang aku tulis apa semua. Bila aku tulis, dia dapat tangkap aku punya typing tu dengan pantas. Sama je macam kita guna keyboard wired. Okey, biar aku tak ada masalah dari segi delay. Tapi kalau dari segi game, aku tak try lagi. Kejap lagi aku akan tunjuk macam mana prestasi dia dari segi game, delay atau tidak. Okay, so dah habis dah video unboxing. Okay, aku dah tunjuk dah macam mana aku main game tadi menggunakan keyboard ni. So sekarang ni aku nak bagi tahu detail sikit and apa yang aku rasa setelah sekejap tadi aku pakai keyboard ni. Okay, first sekali keyboard ni aku beli dia adalah red switch. Okay, dia adalah red switch. Okay, kalau nak dibandingkan dengan keyboard lama aku dulu adalah blue switch. Okay, alah kita baru-baru nak main mechanical keyboard dulu, naklah bunyi ketak-ketak kliki tu kan. So sekarang ni aku dah main red switch. Untuk red switch, dia punya bunyi lagi smooth, lagi sedap. Bila kita sentuh tu dia tak adalah rasa dia punya kliki ataupun rasa macam setiap keycaps tu ada penghalang ataupun bunyi macam ketek tak ada. Okay, dia punya bunyi ni lebih smooth dan lebih lancar. Okay, tadi pengalaman aku gunakan untuk game. Okay, delay memang setakat ni overall aku main game tadi dalam 10 minit tak ada langsung delay, Alhamdulillah. Cuma ada satu benda annoying yang di mana keyboard ni setiap kali seminit, contohlah penggunaan kau seminit, kau tak pakai keyboard tu dalam seminit, dia terus macam auto off, terus off keyboard tu. So bila kau nak turn on balik, kau kena tekanlah mana-mana butang ataupun mana-mana keycaps. Okay, nanti dia akan start on balik. Okay, bagi aku seminit tu terlampau sekejap. At least bagi dalam 10 minit tak guna langsung keyboard tu, barulah dia off kan. Ni tak dalam seminit kau tak pakai keyboard tu, dia akan automatically turn off. Contohlah kau tengah Q ataupun kau baru lepas mati apa semua, bila kau nak main sambung balik menggunakan keyboard tu dengan Bluetooth lah dengan menggunakan Bluetooth, kau nak sambung balik keyboard tu, dia akan makan masa untuk dia connect. So bagi aku itulah kekurangan yang ada kat keyboard ni. Tapi dari segi kelebihan, first sekali dia memang nampak minimalis gila. Macam korang tengok ni memang nampak kecil, dia jimat space lah orang kata. And colour dia pun terang, cerah. Okay, and dia ada banyak variasi colour lagi untuk dia punya mode dia punya colour. Tapi aku lagi suka prefer yang static saja. Okay, tak silap aku dalam 8 mode yang di keyboard ni ada. Okay, seterusnya pasal software. Okay, tadi aku ada try download software dia. Aku ada try download. Tapi bila aku pergi ke Aegis STK61, iaitu keyboard ni punya jenama sendiri, aku tak dapat jumpa dia punya software. Okay, tapi kalau aku tengok kat Shopee tu pun dia tak ada pun cakap dia ada software ke apa. So keyboard ni korang tak dapat lah nak custom menggunakan software dia, korang memang tak dapat lah. Okay, dia memang apa yang kau dapat itu sahaja. Okay, tak boleh nak buat apa-apa. Yang terakhir kalau korang tanya aku patut atau tidak aku beli keyboard ni ataupun korang beli keyboard ni, bagi aku berbaloi and patut korang beli. Sebab harga dia tak sampai 150 pun harga keyboard ni. Okay, 60% mechanical keyboard tak sampai 150. Okay, kalau tengok kat Shopee pun nak cari 60% mechanical keyboard tak sampai 150 ni susah sangat-sangat. Okay, so bagi aku sangat-sangat berbaloi. Dengan dia ada fungsi Bluetooth, okay, dengan wired.
Even korang contohlah bateri korang dah habis, bateri korang dah habis, korang boleh cucuk je wayar sambil charge sambil korang guna. Boleh, tak ada masalah. Okay. So aku rasa itu saja kot daripada aku, Izzat Channel, bagi review untuk keyboard Aegis STK61. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye bye.